Aktiviti surveillance bertindak sebagai sistem amaran awal, iaitu early warning dan pengesanan awal, early detection, bagi jangkitan COVID-19 di Malaysia. Aktiviti-aktiviti surveillance ini merangkumi, yang pertama, surveillance clinical, iaitu pengesanan dan pensampelan kes-kes influenza-like illness di lokasi sentinel, iaitu klinik-klinik yang telah dikenal pasti oleh Kementerian Kesihatan di seluruh negara, dan kes-kes severe acute respiratory infection di semua hospital Kementerian Kesihatan Malaysia. Setakat minggu epid ke-18, sebanyak 9,010 sampel telah diambil daripada pesakit kes Aili dan Sari. Daripada jumlah tersebut, sebanyak 81 sampel disahkan positif COVID-19, iaitu bersamaan dengan 0.9%. Kes Aili, 14 kes positif COVID-19 daripada 1,594 sampel, iaitu 0.9%. Kes Sari, 67 kes positif COVID-19 daripada 7,416 sampel, iaitu bersamaan dengan 0.9%. Secara keseluruhan, terdapat penurunan kes positif COVID-19 yang dikesan melalui Sari. Jika dibandingkan pada minggu epid ke-13, kadar positif adalah sebanyak 8.7%, iaitu 25 kes dikesan daripada 288 sampel Sari. Manakala pada minggu epid ke-18 pula, kadar positif adalah 0.13%, iaitu satu kes dikesan daripada 772 sampel Sari. Ini menunjukkan pengesanan kes Sari yang serius dan sederhana serius di kalangan pesakit COVID-19 adalah semakin berkurangan. Aktiviti surveillance di negara kita telah dipergiatkan dengan proaktif dan banyak ujian makmal telah dijalankan. Meskipun begitu, kadar positif yang dikesan melalui aktiviti surveillance adalah menurun dan kekal rendah buat masa ini. Datuk, saya ada satu soalan pasal yang kes dua beradik di Perak tu. Dia salah satu kakak dia tu dikenal pasti positif COVID, dia asymptomatic. Setelah 2 bulan duduk di rumah, dia ditested positif tu bila nak kembali bekerja. Adakah KKM ada mendapati kes-kes, banyak lagi kes sebegini mana asymptomatic dan kembali bekerja bila tested baru dapat tahu? Okey, terima kasih. Kalau kita lihat, kalau ada dua kes yang telah dikenal pasti positif, mungkin kes ini adalah kes sporadik dan kita dapat kesan sebab dia menjalankan ujian sebelum kembali bekerja. Jadi kepatuhan kilang tersebut ataupun individu tersebut menjalankan saringan adalah baik sebab kita dapat kenal pasti kes-kes yang sporadik. Dan sporadik tak ramai, tapi sekarang ini semakin berkurangan. Tadi saya dah bentangkan. Jadi kita akan perluaskan lagi pengesanan kes-kes sporadik, iaitu di klinik-klinik sentinel kita di seluruh negara. Yang itu kita akan memantau dan kita harap kita dapat kesan mereka dalam peringkat yang awal. Jadi polisi ataupun dasar kerajaan untuk memastikan kalau syarikat mereka nak menjalankan ujian COVID-19 contohnya untuk pekerja-pekerja mereka dialu-alukan. Tapi itu inisiatif syarikat tersebut. Dan kalau boleh mereka kesan kes-kes positif, jadi kita boleh asingkan dan kita boleh beri rawatan. Dan kalau kita lihat saringan yang dilaksanakan, yang kes-kes yang positif pun 0.1%, 0.2%. Jadi kalau kita laksanakan 1,000 kes, jadi kes yang positif adalah sangat rendah. Jadi kita sangat berkurangan. Jadi kita harap dengan saringan kita akan sentiasa menjalankan usaha kita dalam menyaringkan surveillance kita, iaitu kes-kes Aili, kes-kes Sari, kes-kes healthcare workers contohnya kita juga mensaring, dan juga mereka yang sebelum menjalani pembedahan, dan kita juga akan melaksanakan saringan dan ujian kes COVID-19.